Betul lah. Dalam pemilihan kepimpinan UMNO Bahagian Rembau kali ini, jawatan ketua itu ada pencabarnya. Tetapi saya tak memikirkan ianya sebagai satu kursi panas lah, kerana saya yakin bahawa kematangan ahli UMNO Bahagian Rembau ini terselah, dan mereka tahu siapa dia pemimpin yang selalu saya katakan pemimpin ukuran dan pemimpin siaran ini. Ramai pemimpin siaran yang bercakap kolu kuhili, bercakap untuk menjadi popular tapi tak buat apa-apa pun. Alhamdulillah lah, saya yakin dan percaya bahawa orang boleh menilai dan mengukur prestasi kita. Saya bukanlah nak katakan sombong ataupun nak katakan saya overconfident. Tinggal lagi, saya yakin pengundi ataupun wakil-wakil cawangan-cawangan di Bahagian Rembau akan membuat pemilihan yang tepat pada saya. Adalah merupakan yang menubuhkan Bahagian Rembau ini dulu. Saya menubuhkan pada tahun 2003. Saya dan jawatankuasa, Timbalan Ketua, Nat Ketua dan kebanyakan jawatankuasa yang ada sekarang ini, melainkan Ketua Wanita menarik diri, tak mau bertanding kerana faktor usia, dan YB Hairi telah pun mengosongkan jawatan pemuda dia. Rata-rata jawatankuasa yang ada ini adalah merupakan jawatankuasa yang menubuhkan Bahagian Rembau pada tahun 2003. Kami akan terus memperkokohkan Bahagian Rembau ini dan akan terus pastikan supaya Bahagian Rembau akan menjadi bahagian antara bahagian terkuat dalam negara. Dari segi Negeri Sembilan ini, Bahagian Rembau merupakan bahagian yang terpaling ramai sekali ahli dan juga paling banyak sekali cawang-cawang. Bahkan dasar kita yang membuka keterbukaan kita menerima siapa saja nak jadi ahli, menarik minat anak muda, ramai anak muda, dan ini telah pun diterjemahkan dalam pilihan raya yang ke-13 baru-baru ini, bahawa kita mendapat sokongan yang amat baik sekali daripada pengundi Melayu, dan kita dapat merampas parui dengan dan majoriti di parlimen dengan baik sekali. Jadi ini usaha yang kita sentiasa buat, lakukan supaya UMNO Bahagian Rembau ataupun UMNO secara keseluruhannya akan terus mendapat tempat di hati masyarakat, terutamanya orang Melayu dan juga rakyat yang seterusnya, kerana UMNO merupakan tunjang kepada pentadbiran Negeri Sembilan dan juga negara kita. Kalau keputusan tidak memihak kepada Datuk Seri Sendiri, macam mana? Jika keputusan tidak memihak kepada Datuk Seri, kita dalam apa jua keadaan, kita mesti menerima apa saja keputusan. Tapi saya tak jangkakan itu akan berlaku lah. Tapi kalau ianya berlaku, keputusan tidak memihak kepada saya, saya kena terima hakikat dan kena akur. Ini adalah merupakan kehendak orang ramai. Kita jangan menidakkan pula ya, bahawa keputusan ini dibuat oleh hari ini 797 orang wakil daripada cawangan-cawangan, 122 cawangan di Bahagian Rembau ini membuat keputusan. Jika mereka tidak lagi mahu menerima pemimpin, mereka akan buat keputusan. Dan pemimpin yang menawarkan diri ataupun saya mempertahankan jawatan saya, saya perlu menerima hakikat dan perlu akur pada keputusan tersebut. Jangan pula kita cuba untuk menidakkan keputusan orang ramai. Jangan pula kita cuba buat macam-macam, menheret parti kita ke mahkamah dan macam-macam lagi. Ini akan menghancurkan parti. Kita, bagi saya, kita Alhamdulillah. Okay.